Bagi timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail pula mengakui walaupun Harimau Melaya tewas, kejayaan skuad kendalian Tan Cheng Ho layak ke peringkat akhir Piala AFF Suzuki boleh dibanggakan. Pada malam tadi, pasukan Vietnam bermain dengan lebih baik dan berharap pasukan Malaysia yang terkenal dengan julukan Harimau Melaya akan berusaha dengan lebih keras pada masa hadapan. Skuad kebangsaan tewas dengan agregat 2-3 kepada Vietnam setelah mencatat keputusan Seri 2-2 di gelanggang sendiri Selasa lalu, kemudian tewas 1-0 di Hanoi malam tadi.